Seterusnya, kita akan lihat kualiti diri Hang Tuah. Mari kita lihat satu persatu kualiti diri yang dimiliki oleh Hang Tuah. Murid-murid boleh lihat peta bulatan ini. Kualiti diri Hang Tuah yang pertama ialah bijaksana. Yang kedua, jujur dan amanah. Yang ketiga, berani. Yang keempat, taat setia. Yang kelima, bertanggungjawab. Dan yang terakhir, berkemahiran dalam ilmu persilatan. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat pula satu persatu kualiti diri Hang Tuah. Yang pertama, bijaksana. Hang Tuah menggunakan kebijaksanaannya ketika bertarung dengan Taming Sari sehingga memperoleh kemenangan. Beliau menguasai 12 bahasa untuk memudahkannya menjalankan tugas rasmi. Seterusnya, yang kedua, jujur dan amanah. Mari kita lihat gambar ini. Beliau menjalankan tugas yang diamanahkan dengan jujur demi kesejahteraan Melaka. Kualiti diri yang ketiga ialah bertanggungjawab. Murid-murid boleh lihat gambar rajah ini. Hang Tuah menjaga keselamatan perairan Melaka supaya menjadi pusat perdagangan yang terkenal di dunia. Beliau juga menjaga nama baik Melaka semasa menjadi utusan ke China, India dan Turki. Kualiti diri yang keempat adalah taat setia. Hang Tuah mentaati perintah Sultan. Seterusnya, kualiti diri Hang Tuah yang kelima iaitu berani. Murid-murid boleh lihat gambar ini. Hang Tuah menyelamatkan bendahara Tun Perak daripada orang mengamuk. Hang Tuah juga mengalahkan orang upahan Majapahit yang dihantar oleh Patih Gajah Mada. Kualiti diri Hang Tuah yang terakhir adalah berkemahiran dalam ilmu persilatan. Hang Tuah mahir dalam ilmu persilatan. Beliau mempelajari ilmu persilatan dengan gurunya Arya Putera. Bagaimana murid-murid sekalian? Cikgu berharap kamu dapat faham tentang tajuk kita pada hari ini. Sampai di sini saja kelas kita. Sehingga berjumpa lagi dalam kelas seterusnya. Dan jangan lupa subscribe channel cikgu. Sekian, terima kasih.